selain daripada ajakan fokus, kita juga meletakkan 4 teras pemacu bagi memastikan fokus itu dapat kita capai dengan lebih bermutu, dengan lebih berimpak. Jadi bila kita gabung jalinkan antara ajakan fokus dan juga teras pemacu itu, maka kita mudah untuk ingat di peringkat kementerian bahawa gerakan kita untuk tahun 2025 ini adalah KPDN kita. Selagi ku bernyawa, ku perjuangkan segalanya kerana-Mu, kerana-Mu. Selagi ku bernyawa, ku pertahankan segalanya kerana-Mu, kerana-Mu. Kerana-Mu. Kalau nak berjaya dengan bergaya bukannya senang. Tak sanggup tengok rakyat Malaysia tidak pernah tenang. This is not a way bro, this is not a way bro. Berapa banyak kali PM tukar, sekarang masa tu kita berubah. Jika takut dengan risiko, jangan cakap soal perjuangan. Jika depan dengan musuh, sistem korupsi aku lawan. Buka mata lah anak muda, beri peluang kepada negara. Pilihan di tangan kita, jatuh bangun pun sama-sama. Aku lakukan ini kerana-Mu. Selagi ku bernyawa, ku perjuangkan segalanya kerana-Mu, kerana-Mu, kerana-Mu. Selagi ku bernyawa, ku pertahankan segalanya kerana-Mu, kerana-Mu. Oh Malaysiaku, tanah tumpahnya darahku. Aku laungkan suara generasi aku yang baru. Kita kekal teguh semangat untuk negara kita kukuh. Ambil yang jernih, buang yang keruh. Hari ini this is not a way bro, this is not a way bro. Berapa banyak kali PM tukar, sekarang masa tu kita berubah. Jika takut dengan risiko, jangan cakap soal perjuangan. Jika depan dengan musuh, sistem korupsi aku lawan. Buka mata lah anak muda, beri peluang kepada negara. Pilihan di tangan kita, jatuh bangun pun sama-sama. Aku lakukan ini kerana-Mu. Selagi ku bernyawa, ku perjuangkan segalanya kerana-Mu, kerana-Mu, kerana-Mu. Selagi ku bernyawa, ku pertahankan segalanya kerana-Mu, kerana-Mu. Oh Malaysiaku, tanah tumpahnya darahku. Aku laungkan suara generasi aku yang baru. Kita kekal teguh semangat untuk negara kita kukuh. Ambil yang jernih, buang yang keruh. Hari ini kita lihat satu perpaduan, satu jalinan berbilang kaum hidup aku dengan aman. Bahagia sejahtera Malaysiaku selamanya. Harapan Malaysiaku hingga sampai bila-bila. Aku lakukan ini kerana-Mu. Selagi ku bernyawa,